Bagaimana jadi sihat bila nak jumpa doktor pun terasa jauh? Migrain tapi tak boleh keluar office? Telefon doktor. Demam tapi tak larat keluar rumah? Telefon doktor. Perit rasanya bila kena beratur di hospital lepas sesak di jalan raya dengan sakit belakang lagi? Ya, telefon doktor. Dengan Pulse by Prudential, doktor kini di hujung jari anda di mana saja anda berada. Lepas ni, nak jadi sihat tak susah pun walaupun doktor jauh.